Alright. Okay, Assalamualaikum and very good morning. Dengar tak suara saya? Dengar, Dokter. Alright, good. Sekejap ni. Saya nak create link kehadiran sekejap. Alright. Okay. So, di ruangan chat saya dah masukkan link untuk kehadiran hari ini. Kita tunggu sekejap and then kita start kuliah kita hari ini. So, sebab ada baru 27 orang.
Okay. Okay. Okay, so sebelum saya terlupa, esok, just to remind, kita ada midterm test. Okay, 13 Mei 2022. Start pada jam 10 pagi, 1 hour until 11. Dan kita akan bagi extra 15 minit untuk you submit a snap picture of the answer for the PDF file dan submit ke dalam sistem lah. Okay. So, topik cover chapter 1 sehingga chapter 3. Ya, tak termasuk hermite. Okay, tak termasuk hermite dan ke atas. Alright. So, hari ini saya nak proceed berkenaan dengan numerical integration. Okay, numerical integration. Okay, so alright, so given the integration here, for the function 2 divided by x minus 4, integrate from 0 to 0.5, alright, with respect to x. Okay, so kat sini jom kita cari the exact solution. Okay, it means that by the direct calculation by calculus lah. Okay, so, ingat tak macam mana cari ni? Kalau kita integrate 1 over x with respect to x, kita akan dapat apa? Integrate 1 over x with respect to x. Ln x, yes. Thank you, Suigen. So, kita akan dapat ln x. Plus c is the constant of integration. Okay. So, kat sini, dia punya bentuk is like 1 over x. Okay. So, let's say kita boleh keluarkan 2 as constant kat situ. 0.0.5 1 over x minus 4 with respect to dx. Okay. So, kita akan dapat, saya write it again. Kita akan dapat 2 ln x minus 4. Okay, 2 ln x minus 4 multiply by kita differentiate dalam the inner product tu x minus 4 which is 1. Okay, plus c, kat sini tak perlu plus c sebab kita nak substitute with respect to x is equal to 0 dan x is equal to 0.5. Okay, so 2
Ganti nilai. So ganti nilai you akan dapat ln 0.5 tolak 4. Should be you have the modulus here kalau tak silap saya. Betul tak? Integrate 1 over x, you akan dapat ln modulus x. Is it true? Ingat tak? Anyone? Should be modulus x, right? Ln modulus x. So nilai kat situ adalah is always positive. Nilai kat situ always positive. Ingat? So kat sini dia ada modulus x. Okay, so it should be the inner ni is always positive lah. Okay, so 2 ln 7/2 minus ln 4. Dia akan dapat. Sekejap saya tutup the value. Calculate. Sekejap bantu saya. Dapat apa? Yes. Yang lain dapat tak? Dia dapat negatif 0.26706. Saya ambil up to 5 decimal places. Okay. 0.26706. Dapat? Aisyah, Alia, Fatin, semua dapat tak? Alright, good. Okay. So this is the exact solution. Okay, the next questions. Approximate integration 0.5 2x using trapezoidal rule. Okay, using trapezoidal rule. So ingat tak kita punya formula untuk cari integration menggunakan trapezoidal rule. Kita ada 3 kan? Midpoint Rule, Trapezoidal Rule dan Simpson Rule. So kalau menggunakan Trapezoidal Rule, tengok balik nota, dia ada formula dia. So this is A and 0.5 ni adalah B. The function fx adalah 2 minus 4 with respect to dx approximate. Okay, approximate to, dia punya rumus adalah B minus A. Okay, B minus A which is 0.5 minus 0 divide by 2 disebabkan oleh trapezoidal rule. Kan? Ingat how to find the area of the trapezoidal rule. So this is A, this is B. So the area adalah half. This is X kan? X darab dengan the ketinggian for both this. So you akan dapat darab dengan X, darab dengan F, let's say FA plus FB. Okay, so B minus A. Nak tengok jarak of X divide by 2.
from the formula over 2, okay, multiply by F A. F pada 0 plus F pada 0.5. Jelas tak? So, 1 over 4 ganti for each value of 0, ganti for each value of 0 ke dalam function ni. So, ganti x ni kat 0, you akan dapat 2 over negative 4. You akan dapat 1 negative half. Okay, plus ganti 0.5 ke dalam function of fx tersebut. You akan dapat ganti negative 4/7. So, finally, you akan dapat negative 0. Berkira. Kosong 0.267 857. Betul? Sama tak? Okay, betul right side. Good. So, tu adalah teknik untuk kita solve. Tengok perbezaan dia antara approximate solution which is using the formula of trapezoidal rule dengan exact solution. Ada beza kan? Okay, so ada beza. So, there is ada error kat situ. Okay, ada error. So, kadang-kadang soalan boleh tanya find the error of the problem. Okay, so the next approximate using Simpson Rule. So, ingat balik formula Simpson Rules, dia melibatkan 3 titik. Okay, dia melibatkan 3 titik. So, integrate 0 kepada 0.5 for the function x minus 4 dx approximate. Okay, so tengok balik rumus. Dia adalah b minus a divide by b minus a divide by 6 ataupun h divide by 3, di mana h adalah b minus a divide by 2. Okay, divide by 2 kenapa? Sebab Simpson Rule dia dah pecah kepada 3 point. Okay. So, kat sini saya ambil b minus a divide by 6. Kita ada FA. Okay. Kita ada, let's say kita ada point 0 and point B. 0 is for A, B adalah 0.5. So, dia kena cari midpoint here which is 0 plus 0.5 bahagi 2. Ingat tak? So, this is the midpoint. So, FA, A, B kat sini. FA plus 4 pada function titik midpoint which is A plus B divide by 2 plus F pada titik akhir, the end point. Okay. So, this is the formula. Substitute all the value. B kita adalah 0.5 minus A divide by 6. F pada 0 plus 4 F pada 0.5 bahagi 2 apa? 0.25 plus F pada titik B 0.5. Okay. So, substitute the value. You akan dapat 0.5 bahagi 6. 1/12. F naught negative half plus 4 F pada X 0.25 ganti nilai.
negatif 8/15 plus F pada 0.5. Negatif 47. Okey. Calculate. Buat apa? Negatif 0.26 7635. Sama tak? 0.761. Ni lain je lain saya dapat sekejap silap kira. So, dia dapat negatif 0.267063. Okay. Right. So, kalau kita tengok kan, the exact solution adalah negatif 0.26076. Okay. So, bila kita buat menggunakan trapezoidal rule, kita dapat negatif 0.267857. Compare dengan Simpson Rule, negatif 0.267063. So, the comparison between trapezoidal rule dengan Simpson Rule lagi menghampiri kepada exact solution sebab kita dah pecah pada 3 point tersebut. Okay, kalau you guna midpoint rule, so dia lagi jauh. Okay, lagi jauh beza. So midpoint is the, kita panggil the less method lah kita guna. So let's say kita find the solution menggunakan midpoint rule. Okay, using midpoint rule, integrate 0.5 2 bahagi x minus 4 with respect to x. So, you akan dapat b minus a. Alright, b minus a. Tapak dia darab dengan f, the midpoint. F, which is a plus b divided by 2. So, b minus a 0.5 darab dengan f 0.25. Okay, so yang akan dapat negatif 0.266667. Okay, nampak tak? Dia lagi jauh menghampiri kepada exact solution. Jelas tak? Jelas? Okay, right. So, good. So, now we move to the
composite quadrature rule. Composite quadrature rule. Okay. Sebenarnya composite quadrature rule is a piecewise. Okay, merupakan piecewise approach to numerical integration. Okay, so kita tengok lagi. Okay, dia adalah merupakan piecewise approach. Okay, so example kat sini dia suruh use Simpson Rule to approximate the following integral. Compare and then compare the result by adding the approximation. Okay, so before kita proceed, kita masuk kepada composite midpoint rule, composite trapezoidal rule and composite Simpson rule. Kita buat dulu as a example ni. So saya tulis kat sini lah. Alright, so this is the example. Let's say we call it intro to composite quadrature rule. Okay, composite quadrature rule. Okay, so the first one, dia cari menggunakan Simpson Rule, right? Alright. Soalan dia use Simpson Rule to approximate the first one, the integration from 0 to 4 for the function exponent x with respect to x. Okay. Alright, so saya rewrite the formula untuk Simpson Rule. So Simpson Rule ni kita ada integration from A to B for the function fx with respect to x. Okay, menggunakan Simpson Rule, which is kita kena pecahkan kita punya interval kepada, kita kena cari midpoint. Okay, so kat sini kena ada A plus B divide by 2. So ada 3 point. Okay, kenapa macam ni? Sebab untuk dapatkan formula ni, ingat tak kita cari the approximate of the the curve. Okay, the quadratic curve tu. Okay, so now the formula dia adalah B minus A divide by 6. Alright, divide by 6. Kenapa 6? Macam nak cakap? Kenapa 6? Kena refer last lecture tu . So dia adalah FA plus 4. Yang ni penting 4 pada titik, the value pada titik tengah plus FB. Okay. This is 4 kat sini. So beza dia kat situ adalah titik tengah is multiplied by 4. Okay. Ataupun this part is equal to H over 3. Kan? H over 3 where H adalah B minus A divide by 2. Okay. Or we can write the formula of F A. Sometimes kita boleh tulis F pada X0 which is titik pertama. Kadang-kadang formula macam tu juga. So kita jangan keliru. Fasih je. Sebab kalau kita faham konsep tak ada masalah. So dia let A adalah X0, titik tengah X1 dan endpoint adalah X2. So it's the same formula. Okay, formula yang sama cuma notation je berbeza. Alright. So diberi kat sini the first integration ni limit adalah from 0 to 4. So apa kita buat adalah what is the value of H here?
saya follow yang ni the value of H. -4 0/2, so H kita adalah 2. Okay, H adalah 2. So, kita proceed. EX dx approximate to H2 bahagi dengan 3. Okay, F pada X0 which is 0 plus 4 the value between 0 and 4 which is 2 plus F4. Okay, jelas tak kat sini? Jelas tak setakat ni? Siapa yang tak faham kenapa dapat 2 kat sini? Mana saya dapat 2? Jelas tak? Midpoint of 4 and 0, yes. Fitri okay? Boleh follow? Alright, good. So yang lain okay? Wahida semua okay? Okay, so masuk nilai je lah. Okay, masuk nilai. So you akan dapat 2/3 F. X is equal to 0 untuk function exponent 0. So you dapat E0 plus 4 e to the power of 2 plus e to the power of 4. Okay, calculate. You akan dapat is around, baca ya. Kalkulator tu, esok ready kalkulator dan juga kertas kira siap-siap. Esok ada midterm, so ready your calculator and kertas untuk kira. You akan dapat 56.7695. Betul? Dapat tak? Alright, good. Okay, so the next questions. Siapa? Okay. Alright, so the study 0 to 2 EX dx and 0 and 2 to 4 EX dx. Okay, then okay, kita tahu kan the identity ataupun the behavior of the integration, okay, the characteristic dia kalaulah 0,4 EX dx, kalau kita pecahkan kita akan dapat is the same like here. Setuju tak? Sebab dia continuous kan? Setuju tak? Okay, yes. So, dia boleh pecahkan dia punya limit, okay, dan kita boleh add them together supaya akan dapat 0 to 4. Alright. So, kat sini, dalam kes ni, apa yang dia buat adalah untuk this, kita punya nilai H adalah 1, right? Which is 0. For this part, for the first term tu, 2 tolak kosong bahagi 2, which is 1. Yang ni pun sama. H kita adalah 4 minus 2 divide by 2, which is 1. So, dalam kes yang ni, the value of H adalah 1. Okay, so proceed. Sebab nanti disuruh compare the result by adding the approximation. Okay, by adding the approximation. So, saya proceed terus yang ni lah.
Alright, so what we will obtain adalah sekejap saya rewrite is equal to dua empat EX DX. Alright, so kat sini kita akan guna Simpson Rule. Ada approximation kat situ. So you akan dapat H kita adalah for this H kita adalah 1/3. Okay. 1 H/3 from the formula F0 plus 4 F1 midpoint in between 2 and 0 plus F2. Okay, plus F2. For F1, right? Alright, so and plus this part 1/3 F2 plus 4 F3 plus F4. Betul? Jelas tak? So kita dah pecahkan, kita buat terus untuk pecahan integration tersebut. Okay. So the next you akan calculate 1/3 F0 is E0 plus 4E1 plus exponent 2 1/3 E2 plus 4E3 plus E to the power of 4. Okay. Kalau kita nak simplify dulu yang ni, you boleh buat 1/3 E0 plus 4 ada E1 and E3 plus this and this can add together. Kita dapat 2 E2, right? Plus E4. Okay, calculate. Yes, kita dapat 53.8636. Salah. 5686 385. Kita lebih kurang. Boleh dapat? Okay. Alright, so okay, nampak kat sini. Nanti kita akan nampak kenapa ada point, ada pada titik tertentu dia darab dengan 4, pada titik tertentu dia darab dengan 2. 0 and 4 ni adalah kalau kita perasan kat sini kan, F0 which is pada titik initial point A0 dan B dia tidak darab dengan apa-apa constant kat depan. Tapi E1 and E3 which is the odd point darab dengan 4 and the even point, even titik dalam interval tu darab dengan 2. Yang ni kita akan dia reflect kepada formula yang akan dapat untuk composite Simpson Rule nanti. Nanti kita tengok macam mana dapat. So this is the answer. So kalau kita tengok dia alright. So this is maksudnya macam mana? Maksudnya untuk case soalan nombor 2 ni dia pecahkan kepada 2 sub-interval lah. Okey, dia pecahkan pada 2 sub-interval. Soalan pertama ni tak ada pecahan apa-apa, terus guna. So kalau kita compare dengan exact solution, so kita try find the exact solution here.
Nak tengok mana lagi hampir. So E0 for EX dx, as a solution you akan dapat integrate EX, you akan dapat EX, right? Substitute whereas the value of E and 4, so you akan dapat E4 minus E0. Tak apa. Lima 3.59815. Okay, this is the exact. Tengok yang ni lagi close compare dengan tanpa pecahan interval, tanpa kita pecah interval, betul tak? Yang ni dah close. Tapi still ada error. Okay, still ada error. Okay, so kita tengok lagi the next question, dia suruh pecahkan lagi supaya H dia lagi kecil. What happened? So so kat sini akan jadi C is 01 EX dx 12 EX dx 23 EX dx 34 EX dx. Okay. Adding all the approximation. So 04 EX dx is equal to the addition of pecahan ke atas tu, EX dx plus 1 2 EX dx 2 3 EX dx plus 3 4 EX dx. So maksudnya kat sini interval from 0 to 4 ni dia dah pecah terus kepada 1 2 3 4. Okey, dah pecah kepada 4 sub interval. Yang tadi pecah kepada 3 sub interval. So setiap yang ni dia ada integration dia kosong kepada 1 dan kita perlu solve each of the integration ni menggunakan Simpson Rule. Okay, so kita buat one by one. Approximate. So the value of H here akan dapat 1 tolak 0 bahagi 2, so akan dapat 0.5 ataupun half. Alright. Okay, so 1/2 H kita adalah 0.5 bahagi dengan 3. Ataupun saya boleh rewrite this as 1/6 lah, cantik sikit kan. Okay, 1/6. Okay, so F0 plus 4 F0.5 plus F1. Okay, plus, okay, the second term adalah 1/6 F1 plus 4 F1.5 plus F2. Okay, plus F2 plus 4F. Ya, Iman, kenapa? Kosong. Ha? Tu. Dia ambil tengok. Ambil tengah. Aiman kat mana tu, Aiman? Okay, sorry. Aiman faham?
Dia ambil titik tengah. Sebab Simpson Rule kan. Ingat tak? A and B diberi. Tapi formula dia adalah formula untuk Simpson Rule, kita perlu cari another point here, which is the midpoint. A plus B over 2. Sebab tu ada, we need to find the midpoint in between the interval tu. Okay, kat sini kena cari another point kalau kita nak solve the Simpson Rule. Okay. Beres Aiman? F3 plus 4, 3.5, which is between 3 and 4, plus F4. Okay. Alright, so proceed. 1/6 F0 exponent X pada X is equal to 0, so E0 plus 4 E 0.5 plus E1 plus 1/6 E1 plus 4 E 1.5 plus E2, E is for exponent plus 1/6 exponent 2 plus 4 exponent 2.5 plus exponent 3. Okay, so the last one plus 1/6 E exponent 3 plus 4 exponent 3.5 plus exponent 4. Okay, simplify this. Okay, kalau kita nak tengok balik, E0 is the inertia, so dekat lain tak adalah E0, plus 4, okay, kumpulkan semua yang ada constant 4, 0.5, 1.5, 2.5, 3.5. Okay, plus 2 ni hasil tambah this one and this. Okay, ni dengan ni and this dengan this. Alright, so you akan dapat E1 here plus E2, sorry, exponent 1, exponent 2, exponent 3. And yang ni dah dah settle. So finally tinggal E4 single je. Dia tak ada tambahan apa-apa. Alright. Nampak tak? So it means that kalau kita tengok point in between 0.5, 0.5, 1.5, 2.5 tu adalah dia adalah the odd point. Okay, yang tu adalah even point pada titik interval. Okay, pada interval. So calculate all of this, you akan dapat tak, cuba check. Cuba calculate jap. Habis dapat 353.6162. Yes. Okay, so 536162. So compare dengan the exact solution is lagi menghampiri the exact solution compare dengan yang interval dipecah pada 2 tadi kan. Yang ni 5386385. Okay, kalau pecah kepada 4 sub interval, you akan dapat 536162. Lagi menghampiri the exact solution. So, kita boleh conclude that lagi kecil the value of sub interval ataupun lagi banyak kita pecahkan pada sub interval tersebut, lagi menghampiri exact solution.
Right, jelas? So tu adalah macam mana kita nak, macam mana the intro ataupun the idea wujudnya composite quadrature rule. Okay? Jelas, boleh saya proceed kepada nota. Good. Okay, so kita dah settle yang ni. Okay, we go to the midpoint rule, composite midpoint rule. Saya kecil sangat ruangan nak tulis ni. Saya copy dulu sekejap. Okay, nampak tak? So this is for the, kita go to the composite quadrature rule. Rule for midpoint rule. Okay, for midpoint rule. So dia adalah piecewise function. Okay. So macam mana nak start? Okay, kita ingat kan midpoint rule contohnya diberi satu function. Okay, function ni start dengan A, end dengan B. Alright, A, end dengan B. So in between A and B ni dia perlu cari midpoint, which is, let's say here is the midpoint. Di mana kat sini adalah the value here adalah berapa? Sama tak A tambah B bahagi 2 dengan B tolak A bahagi 2? Sama tak? Tak sama, yes. Yang ni adalah the size the size of the interval untuk kita pecahkan tu kan. So this is the midpoint. So midpoint kat sini adalah the value here adalah B plus A divide by 2 kan? Betul tak? Betul tak CJ? Confused lah saya. Okay. Alright. So untuk midpoint rule, apa yang the idea is dia cari midpoint dan dia cari the area. So the area adalah luas rectangular here. So you akan dapat this multiply by up to this. Up to point ni. Alright, so you akan dapat the whole this lah. Midpoint. Okay, so saya rewrite again midpoint rule. Dia adalah from A to B, fx dx approximate to tapak tu adalah B minus A. Ni adalah B minus A. B minus A. Alright. Multiply by the value ketinggian ni pada titik midpoint. So, pada A plus B divide by 2. Okay, jelas Right. Tu adalah basic midpoint rule. Tapi kalau composite, maksudnya dibahagikan kepada beberapa sub-interval. Okay, let's say kita ada graph function from A to B
Okay, from A to B. Dan interval A to B ni let's say dipecahkan kepada berapa sub-interval. So kita tengok berapa kita dapat. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So this is the first sub-interval, second, okay. So maksudnya kat sini, kita perlu solve for each sub-interval ni menggunakan midpoint rule. Okay, menggunakan midpoint rule. So apa yang kita perlu tahu adalah setiap sub-interval ni perlu ada midpoint lah kan. So let's say for this area, for this the first part tu, kita perlu solve menggunakan midpoint rule. So midpoint between here, let's say kat sini. Kan? Itu adalah midpoint rule. So ni kita perlu tahu the value of each sub-interval ni. Macam nak cari. Okay, macam nak cari kat sini satu. Tu the first problem. Macam nak cari for each the value of each sub-interval. Let's say kat sini n kita berapa? N kita ada 6. Macam mana kita nak dapatkan ni? For the whole size adalah B minus A kan? Okay, kalau the basic kat sini. Kalau nak tahu for each sub-interval ni nak bagi berapa? B minus A divide by N. Di mana N kita adalah 6. Betul tak? Dapat tak setiap ni? Dapat tak? Dapat kan? Okay. Alright, so kat situ faham So nak dapatkan setiap sub-interval ni, B minus A, bahagi dengan berapa nilai N yang ada. So dapatlah setiap tu. Dapatlah setiap tu. Alright. Itu satu. Dan maksudnya kita solve setiap sub-interval tu menggunakan midpoint rule. So kita akan dapat kat sini adalah ni. Alright. So the second sub-interval, let's say midpoint kat sini. So kita akan dapat kita punya area macam tu. Nampak tak? So this the midpoint. Kita akan reduce the error lah. Still ada error tapi makin kecil. So nampak tak dia punya teknik tu for setiap ni cari solve menggunakan midpoint rule. Setiap sub-interval solve menggunakan midpoint rule. Alright. So apa yang berlaku kat sini? Let's say yang pertama ni. The total adalah A over B, A to B for the function fx with respect to dx. Okay. So dia adalah hasil tambah area yang pertama, hasil tambah yang kedua, 3, 4 and so on. Alright. So tu adalah the composite, the combination of piece of function lah. So the first part yang nombor 1 tu, dia tapak dia akan dapat B minus A divide by N. Betul tak? Jarak ni. Okay, kita nak solve the first part. Alright, good. Multiply by F. Let's say each point ni saya tulis, nak mudah saya tulis is F1. Titik tengah pada interval yang kedua F2. Titik tengah pada interval yang ketiga F3. F4. F5. F6. Alright, so multiply by F1 tambah yang kedua B minus A divide by N multiply by F2 tambah B minus A divide by N multiply by F3, betul tak? And so on. Up to B minus A divide by N F6 lah kan dalam kes ni. Right? So, simplify, you akan dapat F x1, F
x2 f x3 up to f x6. Sorry, this is x3, this is x6. Okay, so tu adalah summation. Dia adalah b minus a divided by n multiplied by the summation from I is equal to 1 up to n, alright, f xi. Jelas? Atau dapat formula macam tu? That's akan dapat formula ni. Okay, so let's say lah kan. Let's say saya bagi the value of A adalah kosong, the value of B adalah 10. Dan N adalah kat sini, let's say 5. So for each sub-interval ni, kita akan buat B minus A divide by 5. So you akan dapat 10 tolak kosong bagi 5. So for each sub-interval tu adalah 2 nilai dia. Kalau ada 6 sub-interval bagi dengan 6. So tu adalah teknik dia lah. Tu masuk je proses for the value yang akan dapat tu. Okay, jelas? Tu adalah the composite midpoint rule. Boleh. So next adalah konsep dia sama je kalau trapezoidal pun sama. Okay. Trapezoidal, so saya akan ambil gambar lagi sekali. Okay. So this is, we go to composite trapezoidal rule. Macam ni dapat 2 kat sini. Kalau kalau basic quadrature rule untuk trapezoidal tak ada 2 kan? FA plus FB je. Yang ni macam ni dia dapat 2 tu. Okay. So let's say this is a function. Okay. Kita ada the value of, let's say kat sini biasalah guna A and B. Dan kita pecahkan the interval from A and B ni kepada beberapa sub-interval. Let's say 1, 2, 3, 4. Ambil dot lah, tak tahu berapa. Okay. So kat sini nak mudah, I use the different notation nak compare kat sini. This is x0, x1, x2, x3, x4, dot. This is last kali xn lah. Ni adalah xn minus 1, ni xn minus 2. Okay, boleh follow? Alright, so what's next? So we know that for each, we know the value kat sini kan? Betul tak? So the value kat sini adalah f x0. Yang ni adalah f x1. Ni adalah f x2 and so on. Okay, so menggunakan trapezoidal rule. Okay, so apa yang kita buat adalah kita untuk the first one ni, dia adalah daripada point ni ke point ni, hasil the area. You akan dapat macam ni lah bentuk dia. Kan? The second point, yang ni ke yang ni. The third point, and so on. So nampak dia punya bentuk trapezoidal. Okay. So for each part tu, kita kena solve menggunakan trapezoidal rule lah. So let's say the first
subinterval daripada x0 kepada x1. Okay. Let's say saya tulis the function here adalah f1. Tak dapat. f1, f2, f3 and so on. So, pada function f1, dx, okay, plus the piecewise function kan. Pada x2, pada x1 up to x2, dia ada continuous. This is the same function, cuma nak mention kat mana tempat dia. Okay. Plus f2 up to x3 and so on. Alright, and so on up to fn lah. Okay. So, kita perlu solve for each ni menggunakan trapezoidal rule. Okay, trapezoidal mudah. Kita ada nilai h over 2, di mana h ni adalah b minus a. Okay, ingat balik, h adalah b minus a. Okay, the difference between of the interval to b minus a. Okay, macam rumus dia. F pada x0 tambah f pada x1, betul tak? Macam tu je kan? The second, h over 2 f x1 plus f x2, okay, plus h over 2 f x2 plus f x3 and so on. Okay, so next, kita boleh simplify x0, fx1, fx1, so that's why wujudnya the first point is a single plus 2 f x1 plus 2 f x2 plus f3 fx3. Okay, kalau kita stop kat sini je lah. Okay, kalau ada lagi dia akan jadi 2 fx3. Okay, that's why x0 adalah the value of a tadi kan. So, saya rewrite balik is a here plus 2. Dia adalah titik tengah ni. Semua ni memang kena darab dengan 2 lah disebabkan oleh hasil gabungan antara for each subinterval tu. So, dia adalah start from I is equal to 1. I is equal to 1 up to n minus 1 pada function fsi plus this is the endpoint. Kalau 3 habis kat 3 lah. So fb. So maksudnya untuk trapezoidal rule, point first and point last dia adalah tak perlu darab dengan 2 lah. Maksudnya dia adalah single. Yang titik tengah ni semua perlu darab dengan 2. Alright, so ataupun kita boleh tulis sebagai b minus a divide by 2n. Sekejap. Divide by 2n sebab bila kita tulis the general, kita dah bagikan. Nak dapatkan the value of here, kena bahagi dengan nilai subinterval tersebut.
Alright, so yang ni sama yang dalam tu. Okay. Cik Asap. Boleh ikut? Boleh. Skip. Boleh ke? Alright. So, tengok latihan. Contoh divide the interval 01, okay, to 6 sub-interval. Okay, then approximate the following integration using composite trapezoidal rule. Yang buat. Soalan tak ada kan? So, soalan dia adalah this is the integration. Okay. Alright. So, apa kita perlu buat sekarang? Okay, so what is the value of A? B and N. A apa? A kita adalah 0. B kita adalah 1. Dan nilai N adalah 6. So, it means that kita punya sub-interval tu dipecahkan kepada 6. Daripada 0 ke 1 dipecahkan 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so 6 sub-interval. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Faham tak? Okay, so what's next? Apa kita nak buat ni? So, nak mudah. So, let's say this is, we call that x0. Yang ni adalah x1, x2, x3, x4, x5, x6. Kita boleh dapatkan tak the value of interval ni? This is h kita lah. This is h. For each sub-interval tu mestilah sama lah kan? Okay. So, ingat balik formula untuk composite, dia adalah macam ni kan? B minus A divide by 2N. N ni refer kepada nilai sub-interval tu. Tak dah pecahkan berapa. So, pada FA plus 2 pada semua titik yang kat tengah-tengah tu. N minus 1 di mana I kita adalah SI plus FB.
Okay, so ataupun kita boleh tulis macam mana nampak? Ataupun kita boleh proceed lah. So B minus A adalah 1 minus 0 over 2 darab dengan 6. FA kita adalah, let's say nak mudah saya tulis F0 Ni, F0 ni adalah F pada S0. Sama dengan F0. F pada S1 saya rewrite as F1. Okay. So F0 plus 2 F1 plus F2 plus F3 plus F4 F6 yang terakhir tak perlu darab 2. Nampak tak? Faham tak? So all of this point kat sini, point pada X1, X2, X3 ni adalah untuk yang ni. Okay, FA, FB, X0 dengan X6 tak perlu darab dengan 2 lah. Okay, kenapa dapat macam ni tadi? Daripada ni, si tambah ni. Semua darab 2. Okay, so proceed, you akan dapat je lah. So 1/12 F0. Macam mana nak buat? Okay. It's quite complicated here sebab saya tak tulis di value kan. Okay, nak faham lagi. Kita ada XI. Kalau tak buat ni pun tak apa, tapi at least you faham point-point yang kita dah pecahkan. Let's say kita ada from 0 dipecahkan kepada, boleh tulis kat sini sebenarnya, tapi saya dah terconteng banyak kat situ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, let's say this is I. Yang 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. I yang ke-6 which is X6 adalah 1. So, macam mana cakap? Point pada kat sini nilai dia berapa, point pada kat sini nilai berapa. Macam tu lah. So, dia adalah refer kepada interval tu lah kan. B minus A divide by six tu kan. So 1/6. So kat sini akan dapat, tu tak 1/6. Point yang kedua 2/6. 3/6. 4/6. 5/6. 6/6 dapat 1. Jelas tak? Jelas tak? Macam ni. Saya ada kosong dengan 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sorry saya macam terconfuse sikit. Okay. Kita boleh tahu tak nilai kat sini? Kita perlu tahu the point setiap ni setelah point kita dibagikan dengan 6. So nak yang tahu setiap tu adalah, kita perlu tahu the step size ni lah kan. The step size ni adalah 1/6. Setiap jarak ni adalah 1/6 tadi kan. Sebab B minus A darab dengan 6 side interval. So kita boleh tahulah point kat sini adalah 1/6. Kat sini 1/6 tambah 1/6, 2/6. Kat sini 3/6. Point kat sini adalah 4/6. Point kat sini 5/6. Dan point kat sini adalah 6/6 which is 1. Jelas? Right, good. Okay, so F0 adalah pada X kosong lah. So kita ganti nilai function kita adalah X kuasa 3. So ganti nilai. So let's say kat sini adalah F pada 1/6. Ganti je lah sekejap. 1/6 kuasa 3.
1/162 macam tu. Boleh? 2/6 kuasa 3. 1/27. 3/6 kuasa 3. 1/8. 4/6 kuasa 3. 8/27. 5/6 kuasa 3. 125/216. 1 kuasa 3 1. Okey. So, boleh cuba solve kat sini, masukkan nilai kat sini. Cuba check dapat berapa. Cuba check dapat berapa sekejap. Dapat. Saya dah kirakan for the value of f kat situ. 256944. Yes. Good. The solution ialah 0.256944. Yes. So, make sure semua dapat nilai ni lah. Okay, make sure semua dapat. So, this is the solution. Okay, solution nak solvekan the integration menggunakan composite trapezoidal rule. So, make sure that, sorry tadi saya tak mention, kita perlu cari the value of here. Okay, supaya kita dapat cari the value of for each point kat sini. Kalau x1, f, the value of f apa dia, supaya kita masukkan dalam nilai ni lah kan. Right, jelas? Yang lain faham tak? Ada yang tak faham? Apa? Kajar faham? Okay, good. Siapa lagi ni? Azizul faham tak? Azizul faham ni. Fahim. Okay. So, last adalah berkenaan dengan Simpson Rule. Composite Simpson Rule. Okay. Tengok macam mana dapat formula tu. Alright. Sorry lah, saya tak bagi rehat hari ni. Sebab saya nak habiskan composite Simpson Rule.
Right. Okay, konsep dia sama. Let's say kita ada graph function and this is A and B. Masukkan per Z, kita pecahkan kepada berapa sub-interval ataupun nanti kita it means that hasil keseluruhan kameran tu adalah hasil tambah setiap kameran pada sub-interval piecewise function. Okay, so ada pecahan-pecahan tersebut. Okay. Up to ni. So this is A and B. So kalau Simpson Rule for each sub-interval ni, kita perlu cari midpoint teruskan. So this is the first point and this is the end point untuk the first sub-interval and then kita perlu cari midpoint kat situ. Okay, so nak mudah saya terus tulis, let's say kat sini adalah X0, ni adalah X1, ni adalah X2. Okay, the midpoint here untuk sub-interval yang kedua adalah X3, X4, X5, X6, up to last kali adalah Xn. Midpoint untuk kat sini adalah Xn-1, Xn-2. Faham tak? Macam mana saya bagi notation setiap pointer. Kenapa saya nak wujudkan X1 kat sini? Sebab kita nak perlu ada value kat situ dalam rumus Simpson Rule. Okay. So, the integration for A and B for the function fx dx adalah hasil tambah setiap sub-interval tersebut. Let's say the variable called x0, x1, sorry x0, x2 lah kan. This is the first sub-interval x0, x2 for the function fx dx plus x2 up to x4 fx dx plus ... up to xn-2 xn fx dx. Okay, so for each ni, kita perlu solve menggunakan Simpson Rule. Okay, so Simpson Rule dia adalah saya ambil H/3 terus ni. So H/3 di mana H adalah B minus A over 2. B minus A over 2. Okay. So setiap X0 ni adalah, the point here adalah F0, F1, F2, F3, F4 and so on. Okay. So kat sini akan jadi F0 plus 4F1 plus F2. Betul tak? Rumus formula untuk Simpson. Sub-interval yang pertama tu. Tambah H/3. Alright, pada point X2 ni adalah F2. F2 plus 4F3 plus F4 plus H/3. So let's say kita ambil F4 plus 4F5 plus F6 ... Simplify. F0 plus 4 F1 plus F3 plus F5 ... plus F2 plus F2, kita dapat 2 F2 plus F4 F4 okay, plus if ada lagi, plus the final dia lah, let's say kat sini final dia adalah F6. Okay. Macam ni lah. Sebab tu wujudnya kat sini ada the value of 4,
and 2. Di mana 4 ni adalah point yang pada odd point. Okay, odd point, dan 2 ni adalah the even point. Okay, tu je lah kot. Kalau dapat formula macam tu lah. Macam kita buat yang tadi, the introduction of the composite kan. Kita akan dapat the value of 4 and 2. Kenapa? Sebab dia hasil tambah tersebut. Okay, let's see kita tengok soalan. Oh, kalau kita, sekejap ada soalan tak kat sini? Okay, satu lagi in general. Sorry. In general, H kita adalah B minus A divide by 2, right? H kita adalah A minus B divide by 2. Macam tadi trapezoidal rule, kalau kita tulis dalam general, dia akan dapat B minus A divide by 2n. Kan divide by 2n. So dalam kes ni, kalau kita tulis formula dalam bentuk general form, yang ni sebab kita dah combine kan. So yang ni kita dah combine. So kalau dalam formula form, dia akan jadi AB B minus A over 3n. Okay, n ni kita pecahan of the subinterval. Pada FA, dia single je. Plus 4, okay. Pada I is equal to 1 up to n over 2. Which is, ni dia punya general form lah. Tapi dia sebenarnya ambil pada titik yang tengah tu je lah. Summation I from 1 to X plus FB. Okay. Ada soalan tak? Jangan.
Ada soalan tak? Tak ada. Okay. So, saya akan cari exercise and then saya akan masukkan dalam Google Classroom supaya you boleh buat untuk topik composite Simpson Rule ni lah. So, kalau tak ada apa-apa, kita jumpa next week. Selasa macam biasa. So, next week mungkin dah start hybrid balik kan. Siapa yang ada kat sini boleh datang kelas. Alright, so that's all for today. Thank you. Thank you, Doctor. Welcome. Jangan lupa esok ada midterm test.